Saya Liz. Ira. Abu. Welcome back to Simple Show Season 5. Yes, man. Sedar tak sedar, tidur tak tidur dah nak grad. 5 season dah. Nak grad? Okay, hari ni Alik. Alik, mana yang buat Alik? Hari ni kita nak buat Who's? Who's that Pokemon tu kan? Challenge lah. Masuk challenge lah. Hari ni kita kena buat satu challenge berkenaan dengan Pokemon. Pokemon tu apa yang diberi namanya? Pokemon. Bawa main lah seminit. Kita kena teka Pokemon lah, basically. Oh, ya kan? Oh, you tak tahu. Ah, and then sebab yang movie baru, Detektif Pokemon nak keluar kan? Oh, Pikachu. Pikachu. Detektif Pikachu. Okay. Pokemon. Senang-senang tak? Nak buat. Okay, buat ni sebab akan keluar movie baru ya. Bersempena lah. Bersempena. Detektif Pikachu. Pika. Ada 10 jenis Pokemon lah. Ada 10 jenis Pokemon kita teka. Okay. Dan kalau silap, kena buat bunyi tu. Ha? Serius lah? Pokemon tu. Allah. Tak. Masalahnya aku Pokemon pun aku tak kenal. Kau nak suruh aku buat Pokemon punya aku lah. Bunyi dia sama. Pokemon yang kena. Oh, ya. Yeah. Okay, Pokemon tu kalau tahu apa dia Pokemon? Okay, nak tanya crew. Tu ni sebelum kita start aku nak tanya crew. Pokemon tu apa dia? Pokemon Master. Salah. Apa? Saya Yahudi. Pokemon tu mana? Itu tak logik sangat. Okey, ambil logik. Okey, logik. Jawapan dia Pokemon ni adalah cicak poke pada mon. Aku tak relate apa. Dia pedas ya. Teruskan. Saya repeat lah. So, let the challenge begin. First Pokemon. Okey. Ah. Last choice. Tipu lah. Bukan lah. What total? Aku tekan dulu. Blastoise. Eh, aku tak jawab lagi. Siapa jawab dulu? Dua kalah kan? Depo dua kan? Aku tak apa-apa kan? Aku dapat. Blastoise lah. Macam mana korang? Dia cakap apa tadi? Macam mana nak pronounce dia? Kalah ke tadi? Blastoise. Ha, gitu? Tak tahu. Cakap. Kau tengok dia gemuk. Okay, next. Eh, dia tak bagi. Bang Esau! Sabarlah. Bang Esau! Tidak, Ira tu. Tak ada bunyi. Dah, aku betul Bang Esau. Sudah guna lah. Bang Esau! Kalau kita lah, tak tahu macam mana. Bang Esau! Betul. Okay, aku buat suara dia. Bang Esau! Okay. Tak guna lah main game ni. Sial lah. Kita buat bunyi, mate. Next. Lilimon! Pada pandang! Aku tak tahu. Tinkerbellmon. Ferrymon? Jangan, aku tak tahu. Chippymon. Dia tak ada mon. Bukan. Fairly Operant. Fairly Terbang. Aku tahu. Tak ada. Dapatnya Celebi. Celebi. Macam celery. Oh. Macam celery. Macam sebunjut. Bunjut je lah. Celery. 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 Serius lah, B je. Alah, banyak pun pendek je bunyi. Benda. Next, apa benda ni? Charizard. Main dulu, Charizard. Charizard apa ni? Alipa. Charizard. Eh, aku pun cakap Charizard ni. Charizard. Kau pergi. Charizard. Charizard. Eh, Amin dia. Alah. Charizard. Abu. Kau tak ada gigi lah, siap. Alah, Amin dah susah lagi. Saya tak tahu, saya tahu yang ni lah. Bunyi macam mana dia? Apa dah buat, dia tahu. Jangan benda. Pada. Ini senang sangat lah. Ini tahu. Ini comel yang botak. Ha! Musang! Eevee. Musang? Bukan musang. Bukan musang. Next.
Kupako. Kupako. Tribako. Aku. Ha. Aku tahu, aku tahu. Zekrom, Zekrom. Tak, korang tak bagi clue. Kau bagilah keluar ya. Eh, Zekrom, Zekrom. Rupa macam cicak ada. Kalau aku cerita pun semua bukan tahu. Eh, ini ada dekat tepuk lah. Dia yang 14, yang 14 lah. Jadi ni yang Blue Eyes White Dragon tu kan? Bukan. Yu-Gi-Oh! Beyblade! Cepat lah! Kau panggil Lugia! Alah Lugia! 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 Alah Lugia! Okay, next! Apa tu kucing? Alien! Meow! Ah. Meow tu! Haa! Ini yang Alucard! After! Haa, hebat yang aku! Apa tu? Namanya ni apa? Mewtwo. Bagilah hujan pula. Pikachu! Pikachu! Pasang dulu. Aku Pikachu. Pika. Aku buat sekali dengan Zoro. Aku. Tak comel. Dah dapat. Next. Bagilah peluang. Squirtle! Squirtle! Yes! Squirtle! Ah, ini semua Ash punya binatang pegang lah. Aduh. Weh, aku terasa bodoh. Lagi. Habis ke? Anak-anak lagi. Siapa pemenangnya? Tolong. Ha. Dia rasa kejut apa-apa? Penentu. Last one. Menang ni menang semua terus. Abu tengok eh. Pokemon. Tengok. Kau ewa Ash ni. Susah lah. Tak senang. Tengah lah bongkak sangat. Apa je siapa? Oni. Tak, aku tahu. Onion. Nice. Tanu. Jigglypuff. Weh, dia tengok nama lah. Tak nampak. Jigglypuff. Tangan satu. Jigglypuff. Wigglypuff. F-Duck. So sekarang ni kita tengok trailer Detective Pikachu. Ira tak pernah tengok pun. You're trying to do something. If you were anything like your dad. Siapa tu Ash? Oh, gila Ash ni. Bukan. Pikachu. Here we go. Pikachu boleh cakap, serius ah? Pikachu suara Ryan Reynolds. Serius ah? Uyo. Suara reaction lah, Uyo. Oh my god, you can understand me. Stop time. Wait, serius tau. Hilang kecomelan Pikachu. Hilang zaman kanak-kanak aku. Memang tak tengok dah. Serius, pecah movie ni. Kami cakap nak tengok lah, tuan Melayu lah. Bingung lah. Kenapa perlu Pikachu tu bercakap? Tak ada keperluan. Pikachu kalau cakap pika-pika pun dah orang faham apa yang dia nak maksudkan. I cannot brain lah. Pikachu dia siasat orang. Azai. Kalau aku mohon kau boleh tengok sebab aku tengok mana bercakap. Bayar aku sendiri merepek tu. Ini macam orang bisu yang dipotong lidah sama lidah orang lain tu. Jangan kita dah dulu production mana yang kita... Aku reaction kan kodam? Ini kodam ke reaction ni? Serius lah, Charizard tu jadi jahat. Haiwan yang paling paling alim kot dalam antara Pokemon. Okay, first, kenapa detektif? Adakah memang daripada cerita Pokemon asal memang dia jenis menyiasat ke ataupun apa? Memang tersasar jauh cerita dia. Second, walaupun dalam benda ni macam movie, pada aku rasa dia boleh ruin kita punya childhood juga. Pikachu bisu.
Tak, dia pun cakap. Pika-pika. Alah, dia macam pick-up. Dia mingan language badan lah. Tapi ni, dia bercakap aku tak boleh brain lah. Aku macam nak cerita kat anak-anak aku nanti pun dia macam tipu, papa tipu. Sebab dia tengok Pikachu dekat YouTube lain. Lepas tu main tengok aku cakap, dulu Pikachu ni bisa papa tipu. Aku nak tukar tadi panggil papa, aku nak panggil ayah. Apa kena mengena lah anak-anak. Kau nak panggil mak tak? Aduh. Ryan Reynolds. So suara dia bukan suara kartun. Suara bapak lah. Dia macam suara. Kalau macam kartun, dia lagi lah suara macam Mia Sara kau okey lah. Suara-suara macam Pikachu tu. Mia Sara pun boleh cakap orang putih lah. Yelah, betul lah. Tak cakap. Apa lah. Cakap tak boleh. Kan lah tak lama orang Iram orang kat pengaruh dulu tak main cari Mia Sara kat sini. Kalau macam susah sangat, Aiman Tino pun boleh buat suara Pikachu. Tak habis lagi ke sini? Menunggu mati. Ha, suara dia suara budak-budak kan? Betul lah. Tak boleh pipik lah. Dia detektif, orang Pikachu? Dia punya partner dia Pikachu ni. Hah? Partner dia Pikachu, bapak dia tu lah, bapak lelaki dia. Oh, Pikachu tu bapak dia? Kan, Pikachu tu sumpah. Partner bapak dia. Bapak dia punya Ash lah. Bukan, tak, ini tak kena berguna dengan kartu. Ini story lain. Oh, Ash tu curi Pikachu, nak nak. Ash curi Pikachu, dia potong lidah. Evan dia ni bapak dia accident mungkin hilang. Ingatan. Hilang tu dia tu yang dipatah. Dalam kereta tu bapak dia dengan dia trailer tu. Okey. Jadi dia buat Pikachu pandang bapak dia ni. Tak, dia je boleh dengar Pikachu dia boleh cakap. Boleh dia cakap. Boleh nampak tapi nampak pika-pika aja lah. Oh, dia je nampak dia cakap. Dia boleh dengar. Oh, kayaknya dia membawa kita dalam pergi masa hero lah. Kita pun boleh dengar Pikachu cakap. Pikachu ni, kita dia bapak dia setidup. Oh, dalam ni nak cekok dia lah ni. Oh, faham. Tak usah lah cekok aku ni. Apalah detektif dia. Itulah detektif dia. Aku harap video ni aku nak tunjukkan anak aku nanti. Kau promos ni. Ini dah salah faham. Kami minta maaf kat pengarah dan Ray Reynolds. Ray Reynolds. Ray Reynolds. Reynolds sama kereta. Apa boleh pun nama cinema? Kepada peminat cerita Pokemon dan Pikachu, korang jangan expect lebih. Mungkin ceritanya mungkin berbeza daripada cerita asal, cerita kartun yang korang selalu tengok. Tapi kalau korang nak enjoy, sangat-sangat dialu-alukan dan sangat-sangat. Cerita ni sesuai lah untuk buat kanak-kanak, buat umur 12 tahun. Okay, so itu sahaja daripada kami. Kepada student USM dan student yang berdekatan, cik-pakcik yang berdekatan. Terima macam-macam berdekatan. Minta maaf cik. Jangan lepas peluang korang untuk menghadiri ke satu program ETS. Apa tu ETS? ETS is Elevation to Success. Elevation to Success, bukan Misafi. Dihadiri oleh dua orang yang sangat terkenal dekat Malaysia. Pengacara. Hish dan Syafa. Yes. Daripada tiga studios. So sekiranya korang berminat, jangan lepaskan peluang korang untuk dapatkan tiket. So semua description ada kat bawah. Jadi tu je lah. Description tak bina. Orang tak bina. Okay. Macam biasa, jangan lupa subscribe, like dan share kita orang punya video. Kalau ada apa-apa cadangan ke, komen di bawah. Dan minta maaf atas kita orang punya kelewatan video. Doakan kita orang baik. Hashtag Road to Combo. Yeah. Okay, bye. Bye.